بإيدي بإيدك نحمي الأقصى رمب بيخسر. Hey, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, baby. Baby, let me see it. Jalebi, baby. No, I really need it. Jalebi. Oh, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna. Hey, baby, let me see it. Jalebi, baby. I just wanna eat it. Jalebi, baby. Baby, let me see it. Jalebi. This is my kingdom come. This is my kingdom come. Who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your charms. إيدي بإيدك نحمي الأقصى رمب بيخسر. لا يظلم الأمريكا إيدي بإيدك نحمي الأقصى من فرعون ومن هامان. Awak jahat, awak jahat. Kenapa awak buat orang Palestin macam tu? Awak tak ada perasaan ke awak? Awak jangan kejam awak. Berdosa awak tahu tak? Awak tahu tak awak? Awak tahu tak? Air di sini.